Percuma, percuma. Oke. Judulnya Betty K. Ah, boleh ya? Mama bakal katanya percuma, percuma. Percuma, ayo, ayo, percuma. Percuma, percuma. Percuma. Gua jadi komposer, ayo. Aduh, ini lagu baku polo. Percuma. Ayo. Gilang, lu jadi apa? Gilang, lu jadi apa? Kompresor. Kompresor. Apa sih namanya? Dirijen. Dirijen. Konduktor. Konduktor kali. Mama nyanyi aja dulu. Nanti Lida Ben ngikut. Ayo. Gilang, lihat Gilang. Serius dong. Tuh, dua. Nyanyi mah. Tuh, dua. Sik. Angin bawa kabar ke sana. Bawa Ben. Parvia di sana, hilang betapu rindu, hilang betapu sayang, biar. Yeah.